Okay, Assalamualaikum and good evening semua. Sekejap saya tukar. Sekejap ya. Kita tengok muka ni dahulu. Okay. Good evening everyone. Sekejap. Okay, semua dah makan ke? Good morning pula, good evening. Saya cakap good evening kan tadi? Okay, seperti biasalah your attendance will based on this chat petang ni and suara saya clear kan? Tapi dia sedikit saya tak ada suara sangat sebenarnya, so harapnya suara saya tak dengar slow sangat lah. Okay kan? Ke slow? Nak saya kuatkan volume ke? Clear je Alright. Okay, so today sebenarnya kita nak habiskan chapter 1. Okay, kita nak habiskan yang definite integral. Last time kita tak habis lagi area yang melibatkan dua jenis, muka saya dulu lah. Dua jenis, area between two curve. Okay, hi Wan. Area between two curve saya tak sempat tunjuk last time kan, so kita akan continue hari ni. Dan kita akan continue on volume, so nanti kita akan habiskan chapter 1 lah by today. Okay. So let's start our lesson. Untuk siapa-siapa yang baru datang, tak perlu tengok daripada awal, boleh terus continue. Nanti kalau siapa yang terlepas awal-awal punya earlier punya message ke apa semua tu, boleh tengok waktu recap boleh tengok later lah lepas kita habis kelas nanti kan. Yes, Jeremy wujud hari ni ya. Hari ni sahaja. Okay, so today semua dah ready kita nak continue on example 11, number 2 and number 3. So example ni sama yang macam dalam nota saya ada bagi dekat Google Classroom tu. Kan ada dua soalan yang kita tak buat lagi kan. So kita akan continue now lah. Okay, so good evening semua. Alright, so kita continue our lesson terus lah ya. Okay, so here adalah soalannya. Example 11 number 2 daripada lecture notes. Okay. So the question is find the area bounded by the curve. This curve, this curve, okay, curve yang melibatkan trigonometric function and also herelah formula sin 2x and the other one is cos 2x. And dia ada bagi dia punya limit ataupun dia punya domain dia adalah between 0 and pi over 4. Okay, mungkin dekat soalan tutorial tu saya soalan lecture saya rasa dia betulkan kan, dia betulkan tak ada dua yang kat depan ni, saya pun tak ingat. Tapi saya continue dengan kalau soalan tu diberi macam ini, macam mana kita nak selesaikan. Okay, so first of all, area kita kena lukis dahulu kita punya function lah. Okay, so kita start dengan kita lukis function kepada sin of 2x. Okay, 2 sin of 2x. So macam mana rupa function tersebut? Ada dua kat depan. Maksudnya instead of the maximum dia, kita tahu kan maksimum dengan minimum untuk graph sin dan juga cosine adalah satu. So bila dia ada dua kat depan sin ini, maksudnya dia punya maksimum sekarang dan juga minimum dah berubah kepada 2 and negative 2. Okay, so this will be the shape of our graph. Tak nampak pula. Okay, so let's say this is our axis x dengan y axis. Besarnya. Kecilkan sikit. Okay, so ini 1, ini 2. Kita lebihkan sikit lah. So here will be negative 1 and negative 2. Okay, saya gunakan warna biru ni untuk graph sin of 2x.
Okay, 2 of sine of 2x. So let's say lah rupa dia seperti ini. Ni dia cantik lah. Oops, alah dia tak jadi. Sekejap boleh lah tu Okay, so this will be the graph dia, sine of 2x, where let's say ini adalah kita punya pembahagi dia lah. So dari sini will be 2 pi. So here will be pi, means here will be pi over 2 and here will be pi over 4. Okay, so ini adalah kita punya graph untuk sine of 2x. So y equals to 2 sine of 2x. Okay, now I'm going to use green color. Green color ni untuk graph cos of 2x. Sorry. Kejap tersalah ini pula. Yang saya lukis ni baru sampai bila ada sine of 2x ni, maksudnya kita punya cycle ni akan ada 2 kali lah. Ni baru first cycle. So this will be the second cycle. Okay, kejap saya lukis overall dia dulu So sepatutnya dia akan jadi 2 cycle seperti ini. 1, 2. Okay, so sini akan jadi 0 until 2 pi. Okay, so sini pi. Tapi memandangkan graf kita ni sampai pi over 4 sahaja. So dia tak sampai 2 pi pun. So saya akan draw graph sampai 0 until pi sahajalah. Okay, so this will be the graph. Kejap lah, panas habis air ni. Okay, now maksudnya kat sini this one will be 0. This one will be pi, okay? And here will be pi over 2 lah. So that means kat sini pi over 4 kita. Okay, so kat sini lah dia punya ni. Okay, so that one is for y equals to 2 sine of 2x. Okay, how about graph untuk y equals to cos of 2x? Okay, so cos of 2x, so sama juga dia akan ada 2 cycle. So graph kita sepatutnya akan kelihatan seperti inilah. 2 mangkuk 1, 2. Okay, so sini ada 0, sini until 2 pi. So this one will be sine of 2x. So kita akan lukis sampai sini sahaja. Okay, so macam mana? Ya, dia dekat 1 maksimum dan minimum dia dekat negative 1. So kejap saya tengah fikir. Okay, so that means here should be pi over 2 kita. So kat bawah ni lah. Bismillahirrahmanirrahim. Oops. Mana lagi satu kat sini 1. Pi over 4 should be here. Okay. Lebih kurang macam tu graf kita. Alah, tapi dia tak sentuh pula. Sepatutnya bila pi over 4 dia kena touch dekat kosong. Oops. Okay. So that means yang ini kita kasih dia lawa sikit. Over there. Okay, so ini yang hijau ni adalah y equals to cos of 2x. Okay. So nanti kalau nak tengok rupa graf ni macam mana, boleh juga gunakan aplikasi Desmos tu untuk tengoklah kita punya graf kita macam mana Okay, so tadi saya dah lukis dah graf untuk sin of 2x and juga cos of 2x dengan maksimum untuk sin will be 2 and maksimum untuk cos will be 1 lah. Okay, and then dia kata between 0 until pi over 4. Okay, 0 until pi over 4. So this is our line x equals to 0. And this is our line untuk pi over 4. Okay, x equals to 0, x equals to pi over 4. Okay, now dekat mana area yang dimaksudkan dalam soalan ni? So which will be the area bounded by this information? So kita ada graph sin of 2x, 2 sin of 2x. Kita ada graph cos of 2x. And kita ada domain between 0 and pi over 4. Okay, so let's say saya colorkan, saya labelkan warna biru, warna kuning dan warna hijau. Okay, so which of this shaded area yang kita nak dalam soalan ni? Okay, what will be your answer? Kamu rasa adakah dia ketiga-tiga, biru, kuning dan hijau, ataupun mungkin biru dan hijau kuning sahaja, ataupun biru dan hijau sahaja,
ataupun kuning dan hijau sahaja, ataupun maybe salah satu daripada tiga ini sahaja. So what do you think will be the shaded area? Kita kan tengok kita tengok kawasan mana yang tertutup berdasarkan informasi ini. Okay, so what will be your answer? Cuba fikir dulu, tengok biru ke, hijau ke, kuning? Yang mana satu ni? Pastikan shaded area kita tu tertutup berdasarkan tiga-tiga info ni lah. Yang mana satu? Ada yang dah ada jawapan ke? Ke tak tahu? Ada? Sini nampak pula, sini ada tak? Okay, kita ada satu jawapan daripada Dalavi. Dia tak keluar pula kat saya punya sini, tapi YouTube dah keluar dah. Okay, Dalavi beritahu hijau dengan kuning ke? Okay, ni ada satu jawapan. Atau adakah dia kuning sahaja? Kan, macam yang Fiantia bagi tahu. Dua jawapan ni je ke? Kalau saya bagi hint lah. Dua kawasan sahaja yang kita akan cari area dia. Bukan tiga lah, dua kawasan. Okay, Reclaim bagi tahu. Ada lagi tiga jawapan yang baru, biru dan hijau, ataupun kita ada juga jawapan hijau. Okay, so mana satu ni? Okay. So how should we identify? Macam ni kita nak tahu what will be the answer? Kak dah padam dah jawapan. Okay. So kat sini antara empat jawapan yang saya tunjuk tadi ni, okay, antara hijau dan kuning, ni jawapan pertama kan, A, ataupun jawapan B, kuning, jawapan C, biru kuning, bukan, biru hijau, ataupun jawapan D, hijau. Okay, kakak punya ada lagi kat sini tapi Syazah punya hilang dah. Okay. So, the correct answer sebenarnya adalah this one. Biru dan juga hijau. Okay, so saya padamkan yang part kuning. Kenapa kuning ini tidak? Okay, kita tengok kenapa jawapan dia bukan kuning. Kenapa dia adalah biru dan hijau? Tadi saya kata dia mesti tertutup berdasarkan info ini. Okay, so tadi info yang kita ada adalah 2 sin of 2x. Ini yang pertama. So sekarang ni cuba tengok yang warna warna merah punya pen ni kan, yang saya gunakan laser merah ni, mana yang akan menutup satu kawasan. So sini satu. Ini adalah cos of 2x. Okay, so sekarang ni so far kita masih lagi ada tak ada kawasan yang tertutup lagi. Yang buat dia tertutup adalah 0 until pi over 4. So ada dua kawasan macam segitiga yang tertutup. So kawasan yang mana? Kawasan biru ini dan juga kawasan hijau. Kenapa kuning ini bukan? Sebab kuning ini dia masih lagi terbuka. Okay, dia macam dia tak sebab kita tak ada line y axis pun. Dia bukan this one x axis. Dia tak mention pasal x axis pun. Kalau soalan ini ada mention x axis, so maksudnya kita akan tutup sinilah. So bila dia tutup sini, barulah kita akan ambil kawasan kuning ini. So jawapan yang tepat adalah biru dan hijau sahaja yang kita akan ambil. Alamak, sekejap saya padam. Okay, here. Mana hijau Okay, so this will be the shaded region that we are going to look for the area lah. Okay, so saya beritahu kat sini adalah A, and ini kawasan hijau ini will be area of B. Okay, now macam mana kita nak cari dia punya area kan? Okay, remember bila kita nak gunakan x-axis punya limit, kita akan gunakan konsep kanan tolak kiri ke atas tolak bawah?
So saya macam hilang-hilang kan. So kita akan guna apa kali ni? Atas tolak bawah atau kanan tolak kiri yang paling senang. Okay. Sementara itu kejap ini saya kecilkan dahulu. Oh sorry, saya padam je lah yang ini. Apa tadi saya nak buat? Now kita nak cari dia punya this one lah. Nak cari dia punya limit bukan, kita nak cari dia punya area kan. Okay, so area yang kita perlukan adalah daripada yang biru ni yang biru ini melibatkan kosong sampai here. So sini ni saya gunakan warna merah. Ini kita tak tahu apa dia punya limit, so kita perlu carilah. Yes betul, Daravi kata jawapannya. Tadi saya tanya apa? Kita nak guna apa kan? Kiri kanan ke atas bawah. So kita akan gunakan konsep atas tolak bawah. Okay, now remember kita akan gunakan atas tolak bawah. Okay, so now kita nak cari apa tanda soal tu kan. So macam mana nak cari titik persilangan ataupun intersection point between these two these two equation. Okay, sin dengan cos, macam nak cari dia. So kita akan samakan equation 1 dengan 2 which is 2 sin of 2x is saya lupa nak tulis. Intersection point. Will be intersection je lah. Will be 2 sin of 2x equals to cos of 2x. Okay, equation biru samakan dengan equation hijau, and then saya akan pindahkan here ke belah kiri. So dia akan jadi 2 sin of 2x over cos of 2x will be equals to 1. Okay, kenapa 1? Sebabnya bila kita pindahkan sini tinggal satu je lah kat depan ni kan. Dan 2 ini saya akan pindahkan ke belah kanan. So dia akan jadi 1 over 2. Okay, so sin over cos adalah tangent. Tangent equals to half lah. Okay, tangent of 2x equals to half. And now kita nak cari x tu apa? Okay, calculator make sure dalam bentuk radian. Okay, sebab ni kita punya limit kat sini semua in terms of radian kan. Okay, so nak cari x, so 2x will be equals to shift tangent of half. Okay, and then x will be equals to, tak cukup ruang Okay, so here x kita akan sama dengan, okay, shift tangent of half dapat berapa? Shift tangent of half adalah, saya dapat 0.46 0.4637 akan divided by 2 lah. So kita akan dapat 0.232. Kita gunakan 3 decimal places je lah. 0.232. Okay. So this will be kawasan yang inilah. Ini, tak ada tanda soal. Ini adalah jawapan kepada yang tanda soal ini. Okay. So now kita nak cari area kan. So the area will be A plus dengan B. Okay, so untuk part A, integrate daripada 0 sampailah 0.232. Okay, so function apa yang terlibat? Okay, now kita nak cari atas tolak bawah. So function yang berada di atas sekarang ini adalah function cos of 2x yang ini. Okay, function yang atas sekarang ni adalah cos of 2x. So dia adalah cos of 2x minus dengan function yang bawah ini adalah graf 2 sin of 2x. So dia akan minus with 2 sin of 2x. Okay, so ini dx plus, okay. Untuk kawasan B pula, mana B? Okay. Function yang berada di atas sekarang ini, kawasan hijau berada di atas sekarang ini adalah graf kepada
2 sine of 2x. So 2 sine of 2x will be minus, lupa pula nak letak limit dia. Kejap lagi lah, limit dia kejap lagi minus dengan yang berada di bawah ini adalah graf warna hijau. Hijau ni graf apa? Cos of 2x. Kenapa lah tak muat kawasan-kawasan kita ni ya? Okay. So what will be the limit? Limit kita sekarang ni daripada tanda soal ni, tanda soal kita adalah 0.232. So 0.232 until penutup dia adalah here, pi over 4 lah. So pi over 4. Okay, so this will be function yang akan terlibat lah atas tolak bawah tersebut. Okay, so kita boleh teruskan integrate. So integrate cos dapat sine of 2x over 2. Sine bukan negative sine sine sahaja, positive sine. Okay, integrate sine of 2x. Integrate sine adalah negatif, ada dua kat depan negatif apa? Cos of 2x over 2. Okay, so here kita akan masukkan limit kita 0 until 0.232. Okay, mungkin ada yang tanya kenapa ada over 2 ni? Sebab kita akan bahagi dengan differentiate 2x ini. Dua ni datangnya daripada depan ni lah, kan? Kita salin balik sahaja. Okay, lupa saya nak letak negatif kat depan ni. Okay, and now kalau kita simplify dia adalah sine of 2x over 2 plus 2 dengan 2 boleh potong, cos of 2x sahaja. 0 until 0.232. Okay, now kita tengok yang warna hijau pula. Okay, so yang warna hijau ni integrate 2 sine of 2x. Tadi kan kita dah simplifykan dia kepada positive cos of 2x. So cos of 2x and integrate cos. Okay, integrate cos, ada negatif kat depan dia. So kejap, kita buat betul-betul dulu lah. Negative 2 cos of 2x over 2 minus, so integrate cos tadi adalah sine of 2x over 2. 0.232 until pi over 4. Okay, so if we simplify, dia akan jadi negative cos of 2x minus sine of 2x over 2. Okay, dan sekarang ini kita masukkanlah dia punya nilai. Apa ya? Sine of 2 times by 0.232 over 2 plus cos of 0.232 minus, sine of 0 plus cos of 0. Okay, plus dengan yang warna hijau ni pula akan jadi apa ya? Negative cos of 2 times by pi over 4 minus sine of 2 times by pi over 4 over 2 tolakkan dengan negative of course 2 times 0.232 minus sine of 2 times by 0.232 over 2. Panjang betul jawapan dia, ya. And our final answer will be equals to berapa? Okay, cuba kira guna kalkulator. Saya pun buat sama-sama jugalah. Kalkulator dalam radian. So sine of, sebenarnya 2 darabkan dengan 0.234 ni ataupun 2x kita adalah ini 0.4637 ya.
So jadikan 0.4637 over 2 plus cos Okay, berapa ni? Yang warna biru ni saya dapat jawapan dia apa 0.1180. Nanti kamu, saya kira satu-satu nanti kamu tengok sama tak. Negative cos of pi over 2 minus sine of pi over 2 plus cos 0.4637 minus minus will be plus sine of 0.4637 over 2. Okay, yang hijau ni dapat 0.618. And bila tambahkan kedua-duanya, our final area will be 0.118 plus 0.618. 0.736 unit square. Okay, suppose kita dapat jawapan ni. Okay. Air apa? Air masak. Tak ada? Oh, tak ada air. Okay. Oh, kejap. Kita ada satu soalan. Suara. Madam, kalau area limit atas limit atas A dengan limit bawah A sama, boleh guna properties dia ke? Maksudnya macam ni ke? Kejap Reclaim punya soalan ni sebab kita punya limit ni sama So boleh tak kalau kita terus buat integrate daripada 0 sampai pi over 4? Betul ke? Itu soalan dia, Reclaim? Betul tak saya faham macam tu? Ke fahaman saya lain? Kalau ikutkan apa yang saya faham dengan soalan ni, daripada soalan yang Reclaim tanya ni lah, boleh tak kalau kita guna properties dia? So maksudnya sebab limit ini sama. Okay, so betul lah saya faham soalan tu. Okay, so kalau limit ini sama, kita nak terus guna integrate daripada 0 until pi over 4, boleh tak? Boleh sebenarnya, tetapi kena make sure yang function ini juga sama. So kat sini kenapa kita asingkan? Sebab this one adalah, let's say ini cos minus sin kan, tetapi yang function yang kedua ni adalah sin over cos. So kat sini saya pecahkan dia kepada dua function, saya pecahkan dia kepada properties dia lah. Ini ada, maksudnya kita tak boleh gabungkan lah untuk soalan ni. Tapi let's say kalau memang benda ni adalah sini dan sini memang sama, okay, dan kita nampak limit dia kat sini pun sama, so boleh teruskan dengan properties of definite integral tersebut. Okay ke? Faham tak? Okay. Yang lain faham ke? So kalau nak guna properties tu, boleh dengan syarat function ini make sure dia samalah function A tolak B, dan kat warna hijau ni pun sama juga A tolak B. Tapi sekarang ni kita berbeza kan, kita buat A tolak B dan juga B tolak A. So sebab tu saya tak boleh nak gabungkan dia. Okay. Yang lain ada soalan lain? Soalan hilang macam mana? Sekejap saya minum air. Okay. Alright. Okay. So jawapan kita sama kan? 0.736.
Nanti kamu check kalau tak sama mungkin saya ada salah kira kat mana-mana. Tapi saya rasa betul je ni kot, insyaAllah lah betul. Okay, now kita go kepada example yang kedua. Okay, ini melibatkan atas tolak bawah kan. Atas tolakkan dengan function bawah dia apa. Okay, now kita tengok pula example 11 number 3 daripada soalan lecture notes. This one tak silap saya dia akan jadi case kiri tolak kanan pun boleh lah, tapi nak buat atas tolak bawah pun boleh. Tak apa, kita tengok dulu graf dia, bentuk dia macam mana So if we look at this question, here, find the area of the region in the first quadrant. Dia kata first quadrant that is bounded by y equals to square root of x exists, and y equals to x minus 2. Okay, so let's try sketch the function dahulu. Ini adalah kita punya function yang pertama, square root of x. Okay, so let's say ini adalah kita punya function y equals to square root of x. Okay, now kita buat di atas sikit. Yang hijau ini saya guna ni lah, hijau untuk graf x minus 2. So x minus 2 adalah graf linear. So bila x sama kosong, y sama dengan negatif 2. So let's say dia adalah seperti ini. Okay, so sini adalah y equals to x minus 2. So contohlah sini adalah negatif 2. Now kita kena cari apakah titik persilangan antara inilah graf kita ni. Bila x sama dengan negatif 2 disamakan dengan y equals to square root of x. Okay. So saya cari dia dahulu. So y equals to, square root of x is equals to x minus 2. So by squaring both sides, kita akan dapat x sama dengan x square minus 4x plus 4, where x square minus 5x plus 4 equals to 0. And if we factorize, kita ada dua benda ni sekarang ni. Kita akan dapat 4 dan 1. So we have negative 4 here. So x sama dengan 4 dan juga x mana dia punya? X tolak 1. So x sama dengan 1. Okay. So kat sini sepatutnya dia bersilang dekat 1 dan 4. Okay, 1 tu maybe sebab graf kita kalau dia seperti ini, so yang bawah ni lah akan bersilang dekat 1. Tapi kita akan ambil yang ini sahaja. So therefore, x will be equals to 4 sahaja. Okay, so maksudnya ini titik persilangan dia dekat 4. Okay, so bila x sama dengan 4, y sama dengan berapa? Boleh gantikan dekat mana-mana function kat sini. So square root of 4 adalah 2 dan 4 tolak 2 pun 2. So maksudnya ini akan jadi 2. Okay tak? So kat sini yang ini pula adalah kosong lah. Okay, so far nak dapatkan dia punya intersection point, okay? Boleh faham kan? Kalau tak faham nanti tanya di saya, okay? Okay, so berdasarkan function yang kita dah lukis sekarang ni, so now kita nak tentukan which will be the shaded region yang dia nak so kita tengok kat sini dia kata square root of x. Okay, and then saya tukar kepada warna purple. Okay, and then dia kata x axis. Okay, so x axis kita yang mana? This here. Okay, so that will be the x axis, and then y equals to x minus 2. So square root of x axis, and here warna hijau. Okay, so kawasan mana je yang
terlibat dengan area kita. Tadi dia kata dekat first quadrant sahaja kan. So sebenarnya this will be the shaded region. Okay, so saya highlightkan dia dengan warna hijau ni. Okay, so this will be the shaded region. Okay, so now kita nak cari macam mana nak cari area dia. Okay, so untuk soalan ini berdasarkan gambar rajah ini, actually kamu ada dua method untuk kamu cari dia punya area. Either kamu nak gunakan limit of y-axis. Okay, so limit of y-axis kita akan terus integrate daripada 0 sampai 2. Okay, ataupun kamu boleh guna limit of x-axis. So ada dua cara lah, sama ada kamu nak guna kanan tolak kiri ataupun atas tolak bawah. So kalau atas tolak bawah, yang mana satu kita akan buat, kita akan pecahkan dia kepada dua bahagian. Sini A, sini B. Okay, so maksudnya kamu kena cari pula apakah titik persilangan dekat sini. Sebenarnya senang je lah, kita gunakan bila X, kita gunakan graf inilah, bila Y sama dengan 0 kat sini, X akan sama dengan 2. So sini sepatutnya 2. Okay, tapi saya tak nak guna dulu lah. Okay, sekarang ni saya nak tanya kamu lah, kamu nak guna method mana? Kanan kiri ke atas bawah? Yang mana lagi senang Kanan tolak kiri atau atas tolak bawah? Sementara kamu decide nak guna atas, bawah, kiri, kanan, saya tulis dulu lah, kita ada dua method of solving. Yang pertama adalah using limit of x. Yang kedua adalah using limit of y. Okay. So Alif nak buat atas tolak bawah. Okey, kita tengoklah cara atas tolak bawah macam mana. Okey, kalau atas tolak bawah, tadi saya kata kita kena pecahkan dia kepada dua bahagian. Okey, so kalau kita pecahkan dia kepada dua bahagian, ini A, ini B. Okey, so ini kalau gunakan method 1 atas tolak bawah. Okay, so method 1 ni macam mana? Kita kena cari area is equals to A plus B. Okay, tadi saya dah bagi tahu dah, nak dapatkan this value kat sini, okay, gantikan kat mana saya truntingnya? Y equals to 0. So 0 sama dengan X tolak 2. So X will be equals to 2. So that means here adalah X sama dengan 2 lah. Okay, so ini saya cari value of dia punya limit tersebut. Now integrate daripada 0 sampai 2. Okay, function apa yang berada di atas? Ini adalah function square root of X. So square root of X akan tolak dengan function yang berada di bawah dia. Bawah dia adalah line x-axis kita. So x-axis adalah y sama dengan 0. So x tolak 0 lah. Okay, plus dengan integrate daripada kawasan B pula. Kawasan B 2 sampai 4. So 2 until 4. Function apa yang terlibat? Atas adalah square root of x. So square root of x minus function bawah dia adalah line ini. Line kita ini adalah x tolak 2. So x minus 2 dx. Okay. Now saya simplify dahululah. 0 until 2 square root of x dx plus integrate 2 until 4 square root of x minus x plus 2 dx. Okay, teruskan integrate.
X kuasa half. X kuasa half dia akan jadi 1/2 tambah 1 dapat 3/2. Perkan dengan 3/2. Masukkan nilai 0 sampai 2. Tambahkan dengan X 3/2 per 3/2 tolak X square per 2 tambah 2X. Ini pula daripada 2 sampai 4. Okay. Now, boleh tak saya bawa dia naik atas ni? Tak cukup ruang pula saya nak tulis dia. So, saya jadikan dia 2/3. X kuasa 3/2 adalah, so 2 kuasa 3/2 tolak 0. Okay. Saya keluarkan 2/3 ni jadikan dia 3/2 saya keluarkan jadi 2/3. And then yang part B pula, okay, tambah dengan 2/3 untuk apa ya? 4 kuasa 3/2 tolak 4 square per 2 tambah 4 darab 2 8 tolak sama juga 2/3 in the bracket 2 of 3/2 plus minus alah tak cantiknya. Sekejap dia punya ni macam berterabur pula. Sekejap saya bawa dia ke tepi sikit boleh tak? Oops. Okay. So that here kita ada ruang lebih sikit. Apa tadi? Saya dah lost dah. Okay, here. Sekarang kita nak tolakkan dengan ini pula. So 2/3, 2 kuasa 3/2 tolak 2 kuasa 2/2 tambah 2 4. Okay. So what will be our final answer So 2/3 in the brackets 2 to the power of 3/2. Lepas tu apa? Ditambahkan dengan 2/3 in the brackets of 4 to the power of 3/2 minus 16 bagi 2 tambah 8 tolak 2/3 2 to the power of 3/2. Okay, hilang pula suara ni. Macam mana ni? 4 bagi 2 dapat 2. So tambah 2. Okay. So my answer is 10/3 unit square. Okay. So ini adalah metod yang pertama lah. Kita gunakan atas tolak bawah macam yang Alif cadangkan. Kita gunakan atas tolak bawah. Okay. Metod kedua, nak saya tunjuk juga ke? Ke tak payah? Kita teruskan dengan volume je terus. Kamu nak tengok ke metod yang kedua ni? Metod yang kedua ni kita akan gunakan kanan tolak kiri. Ataupun saya tunjukkan jalan kira dia sahajalah nanti. Macam mana? Kamu nak tengok tak? Saya minum air jap sementara kamu ni, Syed. Okay, boleh ni? Tunjukkan tak Saya tunjukkan je lah terus, okey ke? Saya tunjukkan kot, okey.
Untuk siapa-siapa yang nak guna method yang kedua ni, kita gunakan dah lebih kata nanti. Okay, kalau macam tu saya tunjukkan later lah, tak apa kan? Saya tunjukkan dalam nota nanti. Okay, so bila saya bagi PDF ni, kamu boleh tengok lah macam mana nak selesaikan dia. Okay, now kalau kita continue kepada volume boleh? Ada soalan tak untuk area? Ada? Tak ada? Area okay? Saya nak masuk volume. Boleh, okay. So kita teruskan kepada volume lah. Alright. So untuk volume, which is the last part untuk kita punya chapter 1 ni lah, definite integral. Okay, so volume. This will be the learning outcomes. Okay, determine the volume of a solid revolution bounded by, ada 3 juga, whether a curve and the x ataupun y axis, between two curve dan juga a line and a curve. Okay, so volume ini kalau area saya gunakan atas tolak bawah untuk x axis punya limit, dan untuk limit yang melibatkan y axis saya gunakan kanan tolak kiri kan. Okay, so kalau untuk volume ni ada tak dia punya konsep yang mudah dia. Okay, so konsep yang mudah untuk volume adalah kita gunakan jauh tolak dekat. Okay, saya tulis kat sini ya. Volume kita akan gunakan jauh tolak dekat. Okay, so macam mana kita nak identify jauh tolak dekat tu? So kita akan tengok jauh tolak dekat tu jauh daripada x axis dan juga y axis kita tu. Okay, so nanti saya tunjukkan contoh dia macam mana lah. Okay, so kalau melibatkan a curve and the x axis ataupun y axis sahaja, so macam mana kita nak cari volume dia? Bila dia revolve about the x axis, okay, so bila dia revolve untuk x axis yang melibatkan satu function sahaja, the formula will be pi multiply by integrate daripada a until b fx square dx. Okay, kena ada pi dekat depan, and then fx function kita tu kita kena squarekan dia dahulu, lepas tu baru kita integrate dia apa. Okay, so kat sini saya highlightkan yang melibatkan satu function sahaja, kita akan guna pi times by fx square dx. Okay, itu melibatkan x axis. Okay, dia revolve dekat x axis. Oi, pecah betul suara. Okay, now kalau dia melibatkan revolve dekat y axis. So y axis tu macam mana? Yang sama juga, tetapi function kita must be in terms of y lah. So it will be pi, mesti ada pi kat depan, multiply by integrate of a until b g of y square. Okay, mungkin tanya macam mana nak tahu dia revolve x axis ataupun y axis? Selalunya soalan akan beritahulah. Okay, saya lukiskan contoh dia kejap let's say revolve about x axis ni, saya bagi satu contoh dulu lah. So let's say dia punya bentuk dia seperti ini. Ni adalah graf separuh kuadratik kita kan. Okay, so let's say ini adalah graf kita. And then dia kata revolve about the x axis. So dia akan pusing dekat x axis lah. So nanti macam mana rupa dia lepas tu? Okay, rupa dia selepas itu, bila dia dah pusing kat sini, so kat sini pun dia akan pusing sebenarnya. So dia akan pusing seperti inilah sebenarnya. So graf kita, bentuk kita tu akan jadi bentuk volume ini. So inilah volume yang kita akan cari sebenarnya. Okay, so ini bila dia melibatkan revolve x axis. Okay, so ini adalah graf kita. Ini adalah graf kita yang asal.
So bila dia revolve, bentuk kita akan berubah seperti inilah. So sebab tu nanti function ini kita perlu squarekan dia dahulu dan perlu didarabkan dengan pi and then kita akan integrate. Okay, that one adalah contoh dia. Kalau dia melibatkan dua function macam mana? Function pertama square, yang jauh, function yang jauh square, tolak dengan function yang dekat square. So dia benda yang sama je lah, cuma kita perlu ada squarekan dia. Okay, kena satu benda kena remember, fx square tolak g of x square dia tak sama dengan fx tolak gx square. Dia tak sama So kalau kamu tulis seperti ini, automatik salah. Okay, yang betul dia hanyalah ini sahaja. Okay, kalau siapa yang tulis fx tolak gx square, automatik salah. Okay, so sekejap saya betulkan kat sini Oops, sorry. Okay, so let's say ada yang tulis seperti ini, square dia dekat luar, dia buat fx tolak gx, lepas tu dia squarekan dia. So cara penulisan ini automatik salah lah. So itu kena remember. Okay, kalau y axis pula macam mana ya? Let's say y axis kita bentuk dia, saya gunakan bentuk yang sama ya. Graf yang sama. Okay, now kalau dia revolve on the y axis, so macam manalah rupa dia kan? So dia akan jadi bentuk mangkuk seperti ini pula. So dia pusing macam ni. So ini adalah shape yang kita akan cari volumenya nanti. Okay, so kalau tengok function yang sama, tapi bila revolve dia between x dengan y axis, dia punya shape dah berbeza. So kalau function yang sama, bila kita putarkan either x axis ataupun y axis, volume dia tak semestinya sama. Volume dia akan berbeza lah. So dia akan tengok, depends kepada kita revolve tu about x axis ataupun y axis. Okay, so ingat kita gunakan konsep jauh tolak dekat. Okay, so ini adalah dia punya gambaran dia lah. Suara jangan hilang. Okay. Okay, now kita tengok pula contoh-contoh seterusnya. Shape, okay. Shape yang melibatkan kita punya graph ni. So kalau tengok dalam nota, dia ada tunjuk dua shape ni. Okay, contohlah kalau kita dapat graph of constant macam ni, so bila dia putar about the x-axis, this will be the shape yang akan terbentuk lah, silinder. Kita akan bentuk silinder. So kita akan cari function apa, dia punya volume here, fx square. So let's say ini adalah fx kita hanya perlu squarekan dia sahajalah untuk cari this volume. Jangan lupa ada pi. Kalau melibatkan revolve about the y-axis, lupa pula nak tulis kat sini ya. This one is revolve x-axis dan ini adalah revolve y-axis. Okay. So kalau tengok graph of linear, bila kita revolve around the y-axis, dia akan membentuk cone. Cone kita tu, so kita akan gunakan this formula lah. Okay. Now kita terus kepada example. Okay, so example ini saya akan tunjukkan bila dia rotate about the x-axis. So what will be the question? Let R be the region bounded by the curve exponential of x. And this domain kita adalah between 2 and 5. Okay, so kita nak lukis ini. Saya gunakan warna kuning. Ini dan juga this one. Calculate the volume of the solid form when R is rotate about the x-axis.
Okay, so about the x-axis. Sekarang kita nak cari dia punya volume about the x-axis. Okay. So what will be the shape untuk exponential function? Okay, graf untuk eksponen adalah ini. Okay, this is Allah. Cantum pula dia. So this is y equals to e of x. Okay, and then dia beritahu domain kita antara 2 until 5. So let's say sini adalah line of x equals to 2. And let's say sini adalah line x equals to 5. Okay, so kat mana region yang dia maksudkan? Dia kata kita nak rotate about the x-axis. Okay, x-axis. So ini adalah kawasan dia. So this will be the region lah. Sekejap kita gunakan highlighter. Okay. R. Okay, nampak tak? Bila dia kata rotate about the x-axis, this will be kita punya kawasan. Okay, now kita gunakan jauh tolak dekat kan. So volume dia hanya melibatkan satu function sahaja. So pi integrate daripada limit kita adalah 2 until 5. So 2 until 5. Remember kita akan guna ini, fx square dx. So function kita must be in terms of x. Apa function kita? Ini, e of x. So e of x square. So ini yang jauh Sekejap saya gunakan warna merah pula. So ini yang paling yang jauh tu kita identify, ini adalah x-axis kita kan. So yang paling jauh dengan x-axis kita adalah this graph lah. So terus gunakan e of x square dx. Okay, kalau kita simplify kan, e of x square dia akan jadi e of 2x dx. Kita darab masuk sahaja dia bukannya akan jadi e of x square seperti ini. Ini salah lah. So bila e of x kita squarekan dia, sama je dengan e of x darabkan dengan e of x. So nanti power ini kita boleh tambahkan, jadilah e of 2x. Okay, now integrate e of 2x dapat apa? E of 2x over 2. Masukkan nilai 2 until 5 dan kita akan dapat e of 10 per 2 tolak e of 4 per 2. Oh, okay. So saya bawa keluar per 2 tersebut. So pi over 2 e of 10 minus e of 4. Okay, saya tinggalkan jawapan seperti inilah. Tapi kalau siapa-siapa nak bagi in decimal boleh je, tak ada masalah. Okay. So ini adalah melibatkan x-axis. Dia rotate about the x-axis. Now, saya tunjukkan pula contoh yang melibatkan dia rotate about the y-axis. Okay. So untuk rotate about the y-axis, find the volume of the solid form when the area is bounded by the curve. Ini is rotated about the x-axis. Okay, so dia kata dia nak cari volume. So volume bounded by y equals to half a1 over x, x-axis y equals to 2 and y equals to 5 about the y-axis. Okay. So first of all kita lukis dululah kita punya function tersebut. Kita ada y equals to 1 over x kan. So ini adalah graf kita sebenarnya. Okay. So harap semua orang ingat lagi graf y equals to 1 over x. And then dia mention y-axis. So y-axis yang mana? Sini. So ini adalah y-axis kita. Ataupun kita boleh kata dia sebagai line x equals to 0. Okay. And then dia bagi tahu y equals to 2 and y equals to 5. So y equals to 2, kat sini lah let's say.
Dan ini adalah y equals to 5. Okay. Now, kawasan mana yang tertutup berdasarkan biru, hijau dan purple ini? So, biru, hijau, purple. So, yang tertutup adalah sini dan this should be our region lah yang kita nak pusingkan dia. Okay, and then dia mention rotate about the y-axis. So, kita akan pusingkan dia dalam bentuk ini. Okay. So, bila kita rotate about the y-axis, kita akan gunakan limit of y dan maksudnya function yang kita akan masukkan dalam kita punya jawapan nanti adalah must be in terms of y lah. Okay. So, now kita ada function y equals to 1 over x. Okay. Nak ubah dia kepada y, maksudnya x as our subject. So, ini dia boleh berubah kepada x equals to 1 over y. Okay, so kita akan gunakan this function. Okay, now the volume will be pi integrate, kita nak gunakan limit dekat y-axis ni So 2 until 5. So yang paling jauh dengan y-axis kita adalah function ini. Inilah. Apa function kita? 1 over y. So 1 over y. Jangan lupa squarekan dia. dy. Okay. 1 over y square dy. Adakah dia akan jadi ln? Tak. Okay. Pi 1 over y square adalah y to the power of negative 2. Remember ataupun okay. Sekejap. 1 over y square sebenarnya sama je dengan 1 over y square. Y to the power of negative 2. Okay, ni dia punya note kat tepi lah. And then kita start integrate. Y power of negative 1 over negative 1. Masukkan limit dia nanti 2 sampai 5. So equals to pi negative of 1 over y lah. So negatif 1 per 5 tolak dengan negatif 1 per 2. Okey, berapa ni jawapan dia? Negatif 1 per 5 tambah 1 per 2, saya dapat 3 per 10. Pi unit cube. So this will be our final answer. Tadi saya tulis tak unit dia apa? Oh, kat sini. Unit cube. Okay, so far berdasarkan dua contoh ni, revolve about the x-axis dan y-axis, kamu okay? Boleh ada tak saya terlupa? Oh, okay. Satu benda yang saya kena highlight, saya terlupa pula. Sometimes dekat question dia ada mention revolve completely ataupun revolve about 2 pi and so on. So nanti soalan tu kita akan tengok later lah. Contohlah kalau dia mention kat sini saya tulis if the question mention revolve completely, okay, ataupun dia kata revolve through 2 pi about bla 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 lah, nanti dia akan beritahu later kan soalan tu macam mana. Okay, so bila dia mention completely ataupun through 2 pi ini, okay, the formula akan kekal pi a until b and then sekian-sekian square dx. Contohlah. Okay, so dia akan kekal ada pi kat depan ni.
Okay, so biasanya kalau soalan ini seperti ini, completely ataupun true to pi, dia maksudnya dia akan putar completely 360 darjah lah. So kenapa dia completely? Sebabnya kalau kita perhatikan contoh graf ini dan juga graf ini, dia hanya ada pada satu kuadran kan. So bila dia penuh 360 baru dia akan bentuk full diagram yang 3D lah. Okay, so macam ini. Graf linear ini bila kita pusing 360 darjah dia akan membentuk cone. Okay. Kalau soalan itu mention seperti ini. Revolve partially ataupun revolve through pi radian. About and blah blah kan. Okay, so dia ada mention kat sini partially dengan pi ni. Okay, so macam mana kita nak buat kalau dia mention benda ala ini? Okay, so dia punya formula nanti akan jadi seperti ini. Volume equals to pi over 2 of A until B blah blah blah. Okay, kenapa dia ada pi over 2? Sebabnya original formula kita adalah pi. So ini merujuk kepada completely dengan ataupun 360 degree lah. So bila dia kata partially ataupun about pi radian sahaja, so pi ni kita akan divided by 2 lah sebab tadi full adalah pi. So bila dia buat separuh pusingan je, kita akan bahagikan dia kepada 2. So kenapa soalan dia jadi macam ni? Kadang-kadang dia punya bentuk tu, ini adalah contohnya lah ya. Sorry, kita gunakan graf inilah. So let's say graf kita tu macam ni. Dia ada di 2 kuadran. So bila dia ada di 2 kuadran, kan? So bila kita pusing dia about here, contoh kat sini untuk y axis lah. So dia hanya perlu pusing separuh sahaja untuk dapatkan bentuk untuk full 3D tersebut. So dia tak perlu buat 360 degree lah. Dia hanya perlu pusing 180 darjah sahaja. Dia dah dapat satu complete 3D punya version untuk diagram. Boleh faham ke? So kena tengok, kena hati-hati bila kita baca soalan. Tapi dekat soalan tutorial tu tak ada contoh macam tu tau. Dia soalan PSPM yang selalu keluar. Makin lama pula suara saya. Tu tak apalah, nanti kalau kita nampak soalan PSPM seperti itu, nanti saya akan tunjukkan cara dia lah macam mana. Okay. Sebarang lagi kita nak pergi kepada final part sekarang ni. Tadi saya tunjukkan satu graf sahaja. This one kan, ini melibatkan satu graf sahaja. Okay, now saya tunjukkan contoh yang melibatkan two curve ataupun line dengan curve. Okay, so bila dia melibatkan two curve ataupun line dengan curve, inilah contoh gambaran dia. Kita akan gunakan paling jauh square tolak paling dekat square. Tadi kita gunakan jauh tolak dekat kan? Jauh tolak dekat. Okay, tak kisahlah dia x axis ke y axis ke, kita akan gunakan jauh tolak dekat. So macam mana kita nak identify jauh tolak dekat tu? Okay, cuba tengok gambar rajah ini. Tadi saya kata jauh itu adalah jauh daripada axis kita. So ini adalah kita punya x axis. Okay, daripada x axis kita ni, function mana yang paling jauh dengan kita punya x axis? Is it fx ataupun gx? Yang paling jauh kita yang macam mana? So macam mana kita nak identify dia? Tengok benda ni. Saya lukis dahulu line ini. Okey. Nampak tak? Yang mana yang paling panjang itulah yang paling jauh. So untuk graf ini, function ini ataupun diagram ini, jauh kita adalah function fx. Sebab itu dia akan buat fx square tolakkan dengan function yang dekat kita. Ini yang dekat dengan x axis kita, which is gx square. Okay ke?
So sekarang ni kita gunakan konsep jauh tolak dekat. Okay. So ini contoh untuk rotate about x axis. Okay, kita tengok pula kalau dia y axis macam mana kita nak identify dia. Remember, this is our y axis. So yang paling jauh dengan y axis kita tu macam mana? So saya lukis dulu. Okay. So nampak tak? Yang paling jauh adalah yang panjang ni lah. Yang panjang yang warna merah ni. So kalau kita tengok yang paling jauh kita adalah graf yang paling luar ni lah. F of y. So dia akan jadi f of y square minus g of y square. So kita gunakan konsep jauh tolak dekat. Okay. So kalau tengok contoh, dua-dua contoh ni dia dekat positif of x dengan y axis kan. Kalau dia opposite pula macam mana? Seperti ini contohnya adalah ini. Okay. So kita masih lagi guna konsep yang sama. Yang paling, ni y axis kita. So yang paling jauh dengan y axis adalah function yang berwarna merah ini. Yang paling dekat dengan y axis adalah function yang berwarna hijau ni. So kita akan buat merah square tolak dengan yang hijau square. So dia still lagi konsep yang sama lah. Jauh tolak dekat. So jauh tu yang mana satu? Jauh daripada x ataupun y axis kita akan tolakkan dengan dekat yang function yang paling dekat dengan x dengan y axis kita. Okay, so far berdasarkan konsep itu boleh faham sekejap saya tunjukkan contoh ini. Tak apalah, nanti saya tunjukkan arrow dia macam mana. Okay, kita tengok contoh lah seterusnya. Find the volume. So find the volume of the solid generated by revolving the region bounded by the line x plus 2, y equals to x plus 2, and the parabola y equals to 4 minus x square revolve completely about the x-axis. Okay, dia ada kata completely. So full cycle lah, 360 degree ataupun 2 pi. Okay, so what will be our shape? Okay, kejap ya. X, y axis kita. Graf warna biru adalah x plus 2. So bila x sama dengan kosong, y sama dengan 2. So dia dekat atas. Okay, so ini adalah contoh dia. So maksudnya ini will be negative 2 lah. Okay. And then graf warna hijau kita adalah negative of x square. Maksimum dia dekat 4. So kalau factorize dia akan dapat 2 and negative 2. Okay. So that means this will be the shape of our graph. Okay, kejap Okay. So let's say sini adalah kita punya 4, sini 2, negatif 2, so sini 2. Okay, so ini berdasarkan kita punya graph lah. And then dia kata completely about the x-axis. Okay, revolve completely about the x-axis. So this will be kita punya rotation. Okay, so graph mana yang tertutup antara biru dan hijau? Okay, so biru dan hijau yang tertutup sebenarnya adalah ialah biru dan juga hijau. Kan? Yang bawah ni tidak yang atas ni sahaja.
Sebab yang bawah ni hanya melibatkan, dia tak tertutup langsung lah. Yang sini tak tertutup langsung. So kita tak ambil dia lah. Okay. Now, kita akan gunakan konsep jauh tolak dekat kan. Yang mana paling jauh dengan x-axis? Nampak tak? Graf yang paling jauh dan yang paling dekat dengan x-axis adalah graf yang linear tersebut. Okay, so here, kita kena cari this intersection point. Sama dengan apa? Okay, so intersection of x will be, lupa nak tulis kat sini. So, x plus 2 equals to 4 minus x square. So, x square plus x minus 2 equals to 0. Factorize the x 1. So, dia akan jadi 2 tolak 1. So, kita ada x equals to negative 2 and x equals to 1. Kita dah ada intersection ini, negative 2. So, settle. Maksudnya yang dimaksudkan tanda seru ini, tanda soal ini adalah x equals to 1. Okay, now kita akan integrate daripada negative 2 until 1 lah. Okay, so volume will be equal to, remember kena ada pi kat luar. So now kita akan integrate daripada negative 2 sampai 1. Okay, function yang paling jauh yang warna merah tu. So yang warna merah adalah graf kuadratik kita. So dia adalah 4 minus x square. Ada square dekat luar tu. Okay, tolakkan dengan function yang dekat adalah yang warna purple, line purple ni kan. So which is our linear lah. So x plus 2 square dx. Okay, ingat jauh tolak dekat. Okay, so kita teruskan kira lah. This one kita kena expand dia dahulu. Yang better kita expand je lah semua. So saya expand dia dahulu pi integrate itu until 1. 4 square adalah 16. Tolak 4 darab 2 8. So 8x square plus x to the power of 4 minus, here should be x square plus 4x plus 4. Okay, and now kita simplifykan dia. So simplify 16 tolak 4 dapat 12. Negatif 8x tolak x square dapat negatif 7x square. Negatif 9x square, sorry. Minus 4x plus x to the power of 4 dx. Okay, so ini adalah yang kita simplifykan dia. And now boleh terus integrate. 12x tolak 9x cube over 3 minus 4x square over 2 plus x to the power of 5 over 5. And now you masukkan value dia directly lah. Okay, pi 12x, so 12 tolak 9 per 3 tolak 4 bahagi 2, 2 tambah 1 per 5 akan tolak dengan 12 darab dengan negatif 2 berapa? Negatif 24. Negatif 2 cube will be 8. Sorry, negative 8. So minus 3 times by negative 8 minus 2 times by negative 2 square adalah 4 plus negative 2 to the power of 5 will be 32, sorry.
32 kan? Okay, so minus 32 over 5. Okay, ni nanti kamu guna calculator lah ya. Sekejap saya kira dulu. 12 tolak 9 bagi 3, 3 tolak 2 tambah 1/5 tambah 24 tolak 8 tambah 14. Tambah 8 tambah 3, 25. Okay, so I get the answer as 108 over 5 pi unit cube. Okay, so this should be your final answer lah. Dia terlindung dengan trial tu pula Saya bawa ke sini sikit. Boleh nampak tak? Boleh nampak ke? Nanti kamu zoom lah ya. Okay. So ini dia revolve about the x-axis. So far okay Kita pergi kepada contoh yang terakhir. Bila dia rotate about the y-axis pula. Okay, boleh kan? Identify dia jauh tolak dekat. Okay, now last example. So here, find the volume of the solid generated by revolving the region bounded by the curve y equals to x square and y equals to x square root of x completely about the y-axis. Okay. Dia minta kita cari volume kan? So let's sketch the graph. X square. Okay. So kalau x square, so this adalah graph untuk y equals to x square. Sekejap ya. Okay. Hijau ini adalah graph untuk square root of x. Okay. Tetapi dia nak kita revolve about the y-axis. Okay. So saya rasa semua orang pun dah tahu dah shaded region kita yang mana. Yang tertutup adalah yang inilah. Okay. So macam mana kita nak cari limit dia? So kat sini kita tahu this will be 0. Tapi ini kita tak tahu. So apakah dia punya intersection? Let's find out. So intersection point. X square equals to square root of x. By squaring both sides, kita akan dapat x power of 4 equals to x. Okay, so kita ada x power of 4 tolak x sama dengan kosong. Factorize x, tinggallah x cube minus 1 equals to 0. So kita ada x equals to 0 and x cube minus 1 equals to 0. X cube sama dengan 1. Punca kuasa 3 adalah 1. Okay. So kita dah ada value of x equals to 0 kat sini. Dan juga lagi satu adalah x equals to 1. Sinilah. Oh sorry. Ini adalah value of x. Okay. So kena cari value of y dia lah. So when x equals to 1, y will be equals to, boleh gantikan dekat sini, boleh gantikan dekat sini. Mana-mana yang kamu suka. So saya gantikan dekat x square. So 1 square dapatlah 1. Maksudnya sinilah. Okay. So kat sini kita dah dapat dah limit kita 0 sampai 1. So now kita nak identify yang paling jauh, tolakkan dengan yang paling dekat. So yang paling jauh saya gunakan yang warna merah ni ya. Yang paling dekat adalah yang warna purple ni. So kamu boleh nampak lah function yang jauh adalah function yang color blue, which is y equals to x square. Function yang dekat adalah function yang warna hijau, y equals to square root of x. Okay, unfortunately,
Tetapi kalau kita nak integrate menggunakan limit of y, function kita pun kita kena tulis dia in terms of y. Okay, so maksudnya kat sini, kalau kita ada function y sama dengan x square, kita nak jadikan x sebagai subjek, kita akan dapat x sama dengan square root of y. Okay, and function yang warna hijau ni, daripada y sama dengan square root of x, bila kita tukar dia, jadikan x sebagai subjek, kita akan dapat y square. Okay, so now kamu nampaklah kita akan gunakan these two function pula untuk masukkan dalam formula kita. So saya tuliskan dekat sini, ini adalah x sama dengan square root of y. Yang hijau ni pula dia akan berubah kepada x sama dengan y square. Okay, so let's find out what will be the volume. So the volume will be equals to pi integrate daripada 0 sampailah 1. So function yang paling jauh adalah ini. Ini adalah function square root of y. So square root of y, jangan lupa squarekan dia. Okay, tolak dengan function yang paling dekat kita yang warna purple ni kan, y square. Y square, kena squarekan dia. D of y. Okay, so before we integrate, make sure kita simplify dahulu function tersebut. Square root of y square akan tinggal y sahaja. Dan y square akan jadi y to the power of 4. Okay, now baru kita integrate. So dapatlah y square over 2 tolak y to the power of 5 over 5. Masukkan nilai kosong sehingga 1. And now 1/2 tolak 1/5 tolak dengan kosong. And berapa tu? 1/2 tolak 1/5, kita dapat 3/10. And the answer will be 3/10 pi unit cube. Okay, so settle dah kita punya example yang melibatkan revolve about the y-axis. Okay, so kat sini maksudnya dah habislah kita punya contoh. Putar x-axis macam mana, putar y-axis macam mana. Yang belakang ni saya tak tunjuk lah. Nanti saya beritahu je jalan kerja dia macam mana, so kamu akan tengok kemudian. Okay, so far okay tak? Area dan juga volume. Volume kita gunakan cara tolak dekat, area kita gunakan atas tolak bawah ataupun kiri tolak kanan. Kanan tolak kiri lah. Okay. So far ada soalan? Okay. Ya, dia kata tak ada, yang lain semua tak ada Boleh faham ni? Volume. Okay, so far semua orang tak ada benda nak tanya kan? Tak ada benda nak tanya so far, okay Boleh faham apa ya? Boleh, okay. So, untuk area dengan volume, your homework yang kamu akan hantar pada hari Jumaat nantilah will be dia tak keluar. Okay. Hanya 2 soalan sahaja. Question 37A dan question 37 and question 41. Part A tu tak silap saya soalan area, part B tu adalah soalan volume. So hanya 2 soalan sajalah, A dan B ni. Kamu hantar hari Jumaat nanti ya. Okay. So
Kalau tak ada apa-apa soalan dan kalau so far ni boleh faham, kamu praktis dalam soalan tutorial, okey? Soalan tutorial yang area dengan volume tak banyak sangat contoh. So kamu cuba buat yang itu. Nanti kalau ada masalah boleh PM saya lah. Ataupun nak tengok betul ke jalan kira ke semua kan. Cuma yang kamu kena hantar 2 soalan ini sahaja. Ni hantar hari Jumaat Nanti saya buat dia punya assignmentnya. So I think that's it lah untuk chapter 1. Kita habis chapter 1 dah. Okay, pada minggu ke berapa ni? Minggu keempat kita habis chapter 1. So hari esok kita akan continue on chapter 2. So that's all for today. Okay, so siapa-siapa yang share device jangan lupa mention. So see you tomorrow morning pukul 8 pagi. Besok pagi pukul 8 pagi lah. Okay, harapnya kita tak lama jugalah macam hari ni. Okay, thank you everyone. Thank you for your attention. Bye-bye. Saya mana tutup? Saya off, mana off dia? End stream.